seseorang tu yang spesies sama macam kita manusia biasa tiba-tiba dia nak mengaku Tuhan apa kelebihan yang ada pada dia untuk iktiraf dia tu Tuhan bila mana kalau dia lapak dia pun perlu cari mah Hah. kalau lagu tu aku pun Tuhan jugalah lapak makan dia mengaku Tuhan pun lapak kena makan bahkan aku makan sepinggan dia melantak sepuluh pinggan Tuhan lagu mana kalau dahaga kita perlu minum. Dia hak dakwa jadi tuhan pun kena minum juga. Kalau pening kepala kita telan panadol. Tuhan pun kena telan panadol juga ke? Kita beli kereta Proton Saga buruk kena loan bank. Hak mengaku tuhan tadi, pi tak ada siapa nak bagi free pun kena buat loan bank juga. Dia pun ada kad apa? kesihatan punya tu prudential lah apa semua sekali. Maksudnya bayak juga 300 bulan Tuhan pun kena bayak juga. Kalau kena langgak kat lori kita meraung dia pun meraung 14 kali lagi sakit. Jadi di mana kita letak dan membebalkan akal kita untuk iktiraf pengakuan dia sebagai Tuhan tadi? Lebih tang mana? Biasanya orang yang membuat pengakuan-pengakuan seperti ini terlibat dengan unsur-unsur sihir yang mungkin pada pandangan pengikut-pengikut dia tu adalah benda spesifik 2-3 benda yang dia buat tu nampak wow. Ha contoh pegang kelapa tu zzz, terus jadi santan. Oh hebat ni. Tuhan ni. Baru pegang kelapa jadi santan dah hebat dah. Jadi Tuhan dah tahap tu. Berjalan tu tak payah tak payah naik sampan, tak payah naik perahu, jalan lintas lagu tu je atas air. Berasa hebat dah tu. Ni adalah bentuk-bentuk pengakuan. Hak muliakan bintang, hak muliakan matahari. Ada lagi tak orang muliakan matahari, muliakan bintang? Ni? Ada lagi tak? Muliakan matahari, muliakan bintang. Baik tuan-tuan, isu Tuhan matahari ni lama dah. Dan saya baru dapat satu artikel bila saya baca dan selami isu tentang akhir zaman yang mana kumpulan-kumpulan Zionis sedang rancak nak membina apa yang dikatakan The Solomon Temple, betul? Solomon Temple, Haikal Sulaiman. Bila saya baca artikel tu, tak tahulah untuk saya membenarkan atau yakin terkait dengan sons of God sebenarnya penipuan yang mereka buat bukan the Solomon Temple tetapi mereka mengalihkan nama Nabi Sulaiman jadi pertaruhan dan percaturan yang sebenarnya the Sol Amon Temple who is Sol Amon Tuhan Matahari bukannya Solomon jadi penggunaan Solomon tu nak suruh nampak who is Solomon Nabi Sulaiman. Oh bila kerja ni kerja untuk Nabi Sulaiman maka manusia akan mengerahkan tenaga, mengerahkan pemikiran untuk menjayakan program tersebut. Bila Solomon digunakan. Hakikatnya Sul Amon. Bagaimana bertahun-tahun lamanya nama Nabi Allah Sulaiman terfitnah Akibat permainan iblis yang menyerupai Nabi Allah Sulaiman menuliskan buku-buku sihir yang ditinggalkan di bawah singgasana Nabi Allah Sulaiman. Bila Nabi Allah Sulaiman wafat, maka iblis menyamar manusia biasa. Wahai manusia, hari ini sebenarnya baru kita tahu siapa Nabi Allah Sulaiman yang sebenar. Dia dah dapat mengawal angin dia dapat bercakap dengan binatang bukan kerana dia Nabi bukan kerana dia ada mu'jizat tapi kerana dia mengamalkan sihir-sihir tertentu apa bukti kamu? lalu sebab dia yang tulis kitab sihir dia yang simpan di bawah singa sana aku akan tunjukkan bukti dia pilah bawah tempat tu mari kita bongkar bongkar-bongkar jumpalah buku-buku sihir yang dikarang oleh dia sendiri, dia tuduh atas nama Nabi Allah Sulaiman. Sebab itulah dalam salah silah dan nasab sesetengah occult dan black witch, daripada guru dia, guru dia, guru-guru dia, sampai sekali ketua kepada segala penyihir jatuh. Nama siapa tuan-tuan? Solomon. Seolah-olah Nabi Allah Sulaiman tu penyihir atas segala penyihir. Berapa lama Nabi Allah Sulaiman terfitnah dengan permainan ini? Ini berlaku dalam dunia hitam, dunia gelap. Al-Quran datang membongkar kisah ini, tuan-tuan. Tu tak kira lagi zaman selepas Nabi Allah Ibrahim alaihissalam salam. Anak saudara Nabi Allah Ibrahim siapa? Siapa anak saudara Nabi Allah Ibrahim? Lut bila sampai di Kanaan, Palestin dahulu, Palestin kuno, mereka berpisah. Nabi Allah Ibrahim tetap di Palestin dan Nabi Lut ke negeri kalau istilah hari ini Sodom and Gomorrah kan. Sodom and Gomorrah. Kalau di Itali itu apa dia? Yang ada kes yang lebih kurang sama, hak meletus gunung berapi tu. Di Itali itu nama apa? Pompei kan, ingat sejarah Pompei ke malam ni baru dengar Pompei sejarah Pompei, baik tu di Itali sekarang kita tengok umat-umat di sana, apa dia punya perangai apa dia punya perangai, perangai dia ialah perangai songsang naluri dia jadi berlawanan jadi tak, tak apa kita, kita panggil, tak natural macam biasa Biasanya seorang lelaki akan meminati wanita, wanita akan cenderung naluri dia pada lelaki. Tapi geng-geng Gomorrah dengan Sodom ni lelaki minat lelaki, wanita minat wanita. Jadi terbalik dia punya nafsu. Jadi bila ini berlaku kepada zaman Nabi Allah Lut, Nabi Allah Lut sentiasa mendakwahkan mereka agar mereka kembali kepada fitrah yang asal dari sudut sosial dan kemanusiaan. Maksudnya lelaki pasangan dia wanita, wanita pasangan dia lelaki. Bertaubatlah kamu sebelum datangnya azab daripada Allah tapi mereka tak mau dengar. Mereka anggap tu perkara biasa, kecenderungan naluri adalah perkara biasa. Dah kami suka lelaki, lelakilah. Dah kami suka perempuan sama perempuan, perempuanlah. Jadi atas dasar itu beberapa malaikat diutuskan oleh Allah. Pertama mereka tak terus ke ke Nabi Lut tetapi mereka bertemu dengan Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim ni seorang nabi, kemuliaan dia dia suka layan tetamu tuan-tuan. Bila mari malaikat-malaikat tadi dalam rupa manusia, Nabi Allah Ibrahim sembelih apa? Sembelih apa? Ah oh, dia sembelih kalau kalau tempat kita tak ada kibas kan kalau kita contoh macam kambing lah. tu orang hak kenai ke tak kenai tu tak kenai tu tak hak kibas kita tak hak kibas kambing ni hak kawan rapat hak tak rapat tempi pintu pagak tu ya tanya dia tak ajak masuk rumah dah tak ajak dah minum air apa hak tak kenai hak kenai betul baru tak hak kibas nabi ibrahim hak tak kenai pun tak hak kibas tapi dia berasa lain sebab tetamu-tetamu dia sedikit pun tak jamah makanan yang dia hidang. Dah hidang dah, pelawa dah, suruh makan dah tapi tak mau makan. Ay, pelik ni. Ah ha, baru dia dapat tahu bahawa tu adalah bukan manusia biasa tetapi malaikat yang diutuskan oleh Allah. Kami datang kepada kamu lebih awal wahai Ibrahim pertama untuk menyampaikan berita gembira. Satu lagi berita yang kurang mengembirakan Berita yang gembira ialah Allah akan mengurniakan kepada kamu seorang anak lelaki Pada masa itu Nabi Ibrahim dah ada anak lelaki Ismail menerusi Siti Hajar Tapi yang ni Sarah Sarah kan dah berumur lanjut, berusia tua tak boleh mengandung dah tiba-tiba mari malaikat khabarkan Allah sampaikan berita gembira isteri kamu akan mengandung dan kamu dapat anak lelaki agak-agak dapat berita macam ni apa perasaan Sarah umur dah tua dah lanjut tiba-tiba kata mengandung dan akan beranak apa perasaan seorang wanita Sarah ketawa Maksudnya ketawa bercampur Gembira dengan tak berapa percaya Eh tuan-tuan Kita ni umur 100 Bini umur 95 Picek di klinik Tok Wan, Tok Wan Tahniah Eh ah, tahniah apa pula Isteri saya datang nak cek perut je Dia kata tiba-tiba sakit perut Rupa-rupanya isteri Tok Wan mengandung lagi Tahniah Agak-agak apa perasaan dengar perempuan yang dah kira macam 95 ni tak masuk akal lah kan tiba-tiba kata mengandung dan akan dapat seorang anak lelaki biar betul doktor maksudnya senyum pun senyum antara gembira kalau mengandung betul dengan tak percaya sebab tu Ishaq dalam bahasa Ibrani apa? tertawa dia yang tertawa Ishak kerana perwatakan siapa tadi Sarah yang gembira antara percaya dengan tak percaya pemberitaan dan perkhabaran dari malaikat atas diri dia. Berita yang kurang menyenangkan selepas ni kami akan pergi ke negeri Nabi Allah Lut alaihi salam perintah daripada Allah supaya kami mengazab dan menghukum kaumnya lepas tu baru dia pergi tempat Nabi Lut walaupun pergi dia tak terus azab, tapi dia jadi tetamu Nabi Allah Lut tiba-tiba ada orang nampak Nabi Lut menerima tetamu, pada pandangan mereka tetamu tu pula jenis jambu-jambu handsome-handsome kekar-kekar ha, mereka jenis naluri lagu tu mereka pergi sekebulah rumah Nabi Lut wahai Nabi Lut kamu serahkan kepada kami tetamu-tetamu kamu tu ha. minta terus pesen apa jenis lagu ni ni serbu rumah orang tak boleh tengok jambu-jambu hak, hak jenis kiuk-kiuk cun-cun ni terus nak no? lalu Nabi Lut kata janganlah memalukan aku sesungguhnya anak perempuan aku lebih berhak untuk kamu Maksudnya Nabi Lut masih lagi berdakwah dari sudut mereka meminta sesuatu yang songsang tadi nak habaknya naluri seorang lelaki itu ialah perempuan. Aku ada anak perempuan yang tu lebih layak dan tu lebih berhak untuk kamu berbanding dengan perbuatan kamu ni. Lalu akhirnya Allah menghukum mereka. Cara hukuman tu bumi diterbalikkan. Hak atas duk jadi alik bawah, hak alik bawah naik alik atas. Sampai hari ini disebut sebagai laut laut mati the dead sea yang dikata mempunyai kandungan garam yang agak tinggi kan maksudnya siapa tak kerti berenang pun akan akan terapung konon-kononnya lah betul ikut saya tak pernah sampai sana Jordan pernah sampai tapi dead, dead sea itu tak pernah sampai ada tak pernah sampai sini dan memang pernah masuk dalam tu ada siapa angkat tangan da Ah, okay, abang tu betul terapung bang Betul, betul-betul lah. Maksudnya abang tu mengesahkan. Tapi abang pandai berenang kan? Tak, tak pandai? Pandai ke tak pandai? Tak pandai tapi terapung. Maksudnya betul lah tu. Maksudnya dia berani sebab dia berjaya mengapungkan diri dia tanpa pandai berenang.